Viral di media sosial. Video seorang pemuda berkongsi pengalaman seram dilaluinya ketika berhenti di tepi jalan di lebuh raya. Menerusi TikTok, dia terdengar bunyi gadis menangis dan dengan beraninya merakam kejadian tersebut. Ni tak nampak tapi dia duduk menangis. Nangis apa? Lepas tu bila aku nampak dia senyap. Nampak tu? Nampak tu? Yang sebelah batang pokok tu. Tadi tak ada. Lepas tu dia ada balik. Nampak dia gerak-gerak. Tu. Tengoknya kalau aku tak zoom, tak nampak sangat. Tu aku duduk cari. Kat mana nangis-nangis macam bunyi sini. Ni tu. Aku tak apa benda kan. Aku cari. Aku zoom pakai handphone. Baru aku nampak. Bla bla bla.